Selalu kalau kita tengok movie, mesti banyak scene-scene yang kita dapati. Hero-nya pasti datang dari negara Amerika Syarikat, kan? Tak kiralah bencana, peperangan, kedatangan alien, atau apa-apa musibah sekalipun, negara mereka saja ke yang betul-betul power? Macam mana pula dengan negara yang lain? Ha, jadi korang dah nampak sikit kan? Untuk video kali ini, jom bersama-sama dengan Prof Tau untuk kita kenal pasti 5 tentera terhebat di dunia. Yang kelima, India. Sekiranya korang memandang rendah kepada negara ini, mungkin kali ini tak lagi. India mempunyai penduduk seramai 1.42 bilion telah menggunakan kelebihan ini dengan mempunyai jumlah tentera yang tertinggi di dunia, iaitu seramai 4 juta orang anggota. Ianya 10 kali ganda jumlah tentera Malaysia yang menyebabkan mereka berada di antara negara terkuat dari segi ketenteraan. India juga mempunyai 1.4 juta orang anggota tentera aktif dalam angkatan tentera, dan menurut Global Firepower, India merupakan salah sebuah negara dengan kekuatan ketenteraan yang terhebat. Selain mempunyai peluru berpandu balistik yang boleh dilancarkan sehingga ke Pakistan ataupun China, India juga merupakan pengimport peralatan ketenteraan yang terbesar di dunia. Di samping itu, India juga mempunyai kereta kebal sebanyak 4,292 unit, 4,060 unit artileri dan 538 pesawat tempur. Menurut laporan, New Delhi telah membelanjakan kira-kira 61 bilion, iaitu bersamaan dengan 245 bilion ringgit Malaysia bagi aset ketenteraan pada tahun lalu. Jap. Sebelum tu, jangan lupa untuk like dan subscribe channel Prof Tau, dan jangan lupa tekan loceng untuk dapatkan lagi info-info yang pelik dan menarik. Yang keempat, China. Kalau tadi Prof Tau bercerita mengenai India, tidak sah kalau Prof Tau tak masukkan negara China di dalam senarai kali ini. Negara yang paling kuat di Asia ini menduduki tempat keempat dalam senarai, sama seperti India. Dengan penduduk China yang mencecah sehingga 1.42 bilion orang, pasukan tentera China mempunyai jumlah tentera aktif yang terbesar di dunia, iaitu seramai 2.26 juta anggota tentera. Hampir 2 kali ganda jumlah tentera aktif India yang berada di kedudukan yang kedua dalam jumlah tentera yang aktif. Beijing juga berhasrat ingin membangunkan lagi kekuatan tentera laut kerana sejak kebelakangan ini, mereka banyak terlibat dalam pertikaian di Laut China Selatan. Evening, we begin tonight with new tensions between the world's largest military superpowers, the United States and China. Menurut Global Firepower, pada ketika ini, negara China memiliki sebanyak 74 buah kapal selam, 52 kapal frigat dan 36 kapal pemusnah. Negara Republik ini juga mempunyai 33,000 unit kenderaan perisai dan 3,500 kereta kebal. Bahkan Angkatan Tentera Udara China mempunyai 1,232 unit pesawat tempur dan 281 helikopter tempur. Kalau korang nak tahu, China telah memperuntukkan sebanyak 237 bilion bagi Angkatan Tentera Negara ini pada tahun 2020. Yang ketiga, Rusia. За победу! Ура! Seperti yang korang sedia maklum, negara yang terkenal dengan pemerintahan Putin ni sangat layak berada di dalam carta tentera terkuat dunia. Tak lain tak bukan negara yang mempunyai pemahaman komunisme, iaitu Rusia.
negara ini mempunyai jumlah kereta kebal yang paling banyak di dunia, iaitu sebanyak 12,950 unit. Sejak Vladimir Putin mengambil alih pemerintahan pada tahun 2000, perbelanjaan ketenteraan telah meningkat dengan sangat banyak. Berdasarkan Global Firepower, jumlah kereta kebal yang dimiliki Rusia adalah lebih dua kali ganda berbanding Amerika Syarikat. Selain itu, Moskow mempunyai 27,038 unit kenderaan perisai, 6,083 unit artileri bergerak dan 3,860 unit projektor roket. Selain itu, bagi Angkatan Tentera Udara Rusia, mereka mempunyai sebanyak 873 unit pesawat tempur dan 531 unit helikopter tempur. Manakala bagi tentera laut, mereka memiliki 62 unit kapal selam dan 48 unit kapal perang. Rusia juga mempunyai kira-kira 1.3 juta orang anggota tentera yang aktif. Oleh itu, Rusia dianggarkan telah membelanjakan sebanyak $48 bilion untuk ketenteraannya pada tahun lalu. Yang kedua, Malaysia. Ronaldo atau Messi? Hah? Ronaldo atau Messi? Apa benda tu? Mesti korang terkejut bila dengar negara kita sendiri tersenarai dalam video kali ini. Ha, kalau korang nak tahu, Malaysia adalah negara yang kedua tentera terkuat di dunia tau, dengan jumlah anggota tentera seramai 429,000 orang dan mempunyai seramai 110,000 orang ahli tentera yang aktif. Malaysia juga mempunyai sebanyak 26 unit jet tempur, 42 unit helikopter, 48 unit kereta kebal dan 56 unit pelancar roket. Oleh itu, dengan peruntukan ketenteraan yang boleh dikatakan agak tinggi, iaitu sebanyak 20.1 bilion pada tahun lalu, walaupun ketinggalan sebanyak 125 kali ganda daripada peruntukan ketenteraan Amerika Syarikat. Nice. Boleh tahan juga kan negara kita ni? Aku bernama Hassan, berpangkat sarjan dari askar Melayu. Bukan tu yang membuatkan Malaysia tersenarai di tempat kedua dalam video kali ini. Tapi, kalau korang nak tahu, Malaysia pernah berperang dengan negara Yahudi tanpa menggunakan sebarang senjata dan hanya menggunakan platform media sosial. Pada Mei 2021, pergolakan serta serangan antara tentera Zionis terhadap rakyat Palestin di Gaza telah berlaku. Perbuatan itu membangkitkan kemarahan ramai pihak apabila ia berlaku pada ketika bulan yang mulia, iaitu bulan Ramadan. Namun, apa yang menariknya, netizen Malaysia atau dikenali sebagai Bawang Rangers Malaysia turut menyerang beberapa posting yang dibuat oleh rakyat Israel itu sendiri. Antara yang menjadi mangsa adalah individu yang dikenali sebagai Ido Daniel. Isu ini tercetus apabila posting Ido dihujani dengan pelbagai kritikan dan kebanyakannya daripada Malaysia. Dengan itu, seorang netizen Malaysia tampil membalas menggunakan perkataan koyak. Perkataan tersebut kemudian viral dan telah menerima lebih 10,000 likes dan pergaduhan di Twitter itu kemudian menjadi semakin panas apabila Ido membalas koyak to you too. Memang power lah Malaysia kan? Yang pertama, Amerika Syarikat. Selepas kita mengetahui akan kekuatan tentera dari negara kita sendiri, tak sah dalam cerita kali ini kalau tidak melibatkan negara Uncle Sam ni. Sekejap, korang pernah terfikir ke kenapa negara Amerika Syarikat diberi nama syarikat? Ke sebab banyak syarikat kat negara dia? Wait a minute. Who are you? Menurut Global Firepower, Amerika Syarikat mempunyai lebih banyak aset udara berbanding mana-mana negara di dunia ni. Amerika Syarikat mempunyai 2,085 unit pesawat tempur, 967 unit helikopter tempur, 945 unit pesawat dan 742 unit pesawat misi khas. Amerika Syarikat juga memimpin dunia dengan 39,253 unit kenderaan perisai, 91 unit kapal perang dan 20 unit kapal pengangkut pesawat. Negara Uncle Sam ini juga menganggarkan mereka mempunyai kira-kira 1.4 juta orang anggota tentera yang aktif. Washington telah memperuntukkan kira-kira $750 bilion bagi bajet ketenteraan mereka pada tahun lalu,
iaitu hampir dua kali ganda jumlah peruntukan keempat-empat negara yang lain yang telah digabungkan. Selain itu, kelebihan terbesar bagi pasukan tentera negara ini adalah mereka merupakan peneraju dalam pengeluaran pesawat dan mempunyai jumlah pesawat sebanyak 13,762 unit. Amerika Syarikat juga membuat teknologi canggih seperti Raygun baru bagi tentera laut mereka serta mempunyai 7,500 unit senjata nuklear. Berdasarkan senarai ini, ada lagi tak senarai lain yang korang rasa mempunyai kekuatan ketenteraan yang Prof Tau tak nyatakan? Cuba kongsikan di ruang komen. Rasanya setakat ni dulu untuk video kali ini. Assalamualaikum dan bye.